Dim na, ripping around a little day. Yeah, Borrosil. Maya too, mo. Tani si mana unbox cutting. Tande, rutirang ko tarisa na kita makin, mo. Ano? Yan, maba. Jaga na warranty card mo. Warranty card. Ito de. Ano ko lahat yun? May yan menu lang. Borrosil menu. May gusto ko na mga yan ikamakunyo siya. Ito de ko. Ito de ko. Ito ang nga ito nang yan mo. Yan ang mga skin ba ni? Keko ang nga ito nang yan. Tengarang tu mau tu, ya tangkap tu kau cili pirup nak tak, nanya. Teng aku salah pan. Okey mana, anak si mana, alam lah tak kira si mana. Kek curah apa ni ku, cari apa ni ku, anak si mana mencuat dengan. Si bumbung, anak si mana, apa si mana itu anak si mana pilih kau nak bola ha. Dan kek hijau ni cari ni, okey tu ku ke. Kek ini cup kek ini untuk na, di mana macam mana mesok cah. Tadi itu paksa ikut mix kek ini mana si mana mesok tinggal. Tadi nak kita menanya, mo mix kat tinggal blender si. Ini zaman ode ya tukar menanya zaman ode ya butter ko 200. Ram tak apa aku, kek ini kok nak kan? Mana keju ini kok nak kan? Ya, aku kek ini nak kan? Aku kek ini nak ni sama mana deh? Amerika tokong kok nak tanah kan? Mana dek ke tokong kok nak tanah kan? Di baju buk boh, anak si mana vanilla sensor kok nak angkut anak si mana mesok nak kepala? Mana video kau nak kepala? Cium buat sangat pun biru anak si mana mesok kan? Tak nak cuma naya kek tari kem open dan juga nak cuma nak ni seperti yang. Demi ni cuma sekarang tu kon cara canggih video kong China.